lah berada di Taman KLCC. I run and slash walk fast slash slow jog 10 km. Sajalah cakap kat Twitter, biar Fafau siapa nak jalan and jog with me, datang je buat muka tak malu. Ni muka tak malu ni. Kita telefon Fafau sebab katanya dia tengah berlari sekarang ni. Okay. Hello. Ini bunyi bukan berlari. Ini baru berenang atas katil.